yang besar. Beli apa? 60. Masa? Si Devi? Di Alma mana di Alma? Mana? Enggak kelihatan kok. Mana di Alma? Iya, ini dia di Alma. Cantiknya kayak boneka. Kak Ira mana Kak Ina? Ih, cantik-cantik. Yang tadi udah duluan. Ya. Ya, dedanen. Ciu, ciu. Lah Ayah Heri mana ya? Mama kan sama Ayah Heri tadi. Ayah Heri nih, Dim. Tante. Masih ambil motor. Iya. Dalam? Ah? Oh, ya. Kayak ngono.